Hai, Assalamualaikum. Kami dari kumpulan Rubiah akan membuat pembintangan yang bertajuk Hiburan Tidak Terkawal kepada Kanak-kanak. Tapi sebelum itu, eloklah saya perkenalkan diri saya dulu. Saya Nurul Anis Farhana bersama rakan-rakan saya Zafia, Sofia dan Huda akan membenarkan tentang tajuk ini. Dan komponen yang kami akan bincangkan pada hari ini adalah antaranya punca, kesan dan juga cadangan komunikasi isu ini. Menurut Kamus Dewan Bahasa edisi keempat, kanak-kanak adalah budak lelaki atau perempuan yang masih kecil dan kebiasaannya berumur kurang daripada 7 atau 8 tahun. Yang didefinisikan oleh Kamus Dewan Bahasa edisi keempat juga adalah merujuk kepada perbuatan ataupun benda yang boleh mendatangkan rasa yang menyenangkan dan juga mententeramkan hati seseorang individu. Hiburan juga wujud dalam pelbagai bentuk. Antaranya adalah hiburan muzik, hiburan filem, hiburan video animasi dan yang paling lazim sekali adalah hiburan video permainan. Tuan dah sedari, hiburan yang saya senaraikan tadi adalah sangat mudah didapati melalui dan menggunakan gadget anda. Contohnya, telefon pintar dalam konteks ini. Dalam perbincangan kita hari ini, hiburan yang kita maksudkan adalah hiburan yang melampaui batasan. Hiburan yang melampau ini akan memberi kesan yang tidak baik kepada kanak-kanak, terutamanya apabila mereka meningkat dewasa. Dalam konteks ini, dalam perbincangan kita hari ini, hiburan yang kita maksudkan adalah hiburan yang melampau. Perkara ini akan menimbulkan keresahan dalam kalangan masyarakat negara kita. Dengan itu, pihak yang bertanggungjawab wajarlah mengambil tindakan yang sepatutnya sebelum isu ini menjadi lebih parah. Perkara ini akan menimbulkan keresahan dalam kalangan masyarakat negara kita. Dengan itu, pihak yang bertanggungjawab wajarlah mengambil tindakan yang sepatutnya sebelum isu ini menjadi lebih parah. Untuk pengetahuan anda, kajian yang kami lakukan ini adalah melalui pemerhatian secara kasar di platform-platform sosial media seperti Instagram, YouTube, TikTok dan banyak lagi. Kami juga membuat pencarian di artikel-artikel seperti berita harian dan juga surat khabar yang berkenaan. Terima kasih sahabat saya Anis Farhana. Hai, saya Zafira binti Zainal Abidin. Seterusnya saya akan membincangkan punca-punca berlakunya hiburan tak terkawal untuk kanak-kanak. Punca-punca berlakunya hiburan tak terkawal ini lazimnya dikaitkan dengan institusi di rumah, iaitu ibu bapa. Mereka perlu mendidik dan juga menunjukkan perilaku yang baik kepada anak-anak kerana di rumah semestinya anak-anak dipertanggungjawabkan kepada ibu bapa untuk menjaga dan mendidik, serta mereka juga perlulah menonjolkan sikap yang baik. Ini kerana sikap ibu bapa mencerminkan perilaku anak-anak dari segi lisan dan juga verbal. Contoh yang dapat kita lihat seperti di kedai makan, anak-anak makan sambil bermain telefon. Ini menunjukkan bahawa ibu bapa tidak mengambil berat terhadap penggunaan telefon pintar yang digunakan oleh anak-anak mereka. Jika perkara ini berterusan, ia akan menjadikan tabiat kepada anak-anak ini. Mereka akan berfikiran bahawa jika tiada telefon pintar di atas meja makan, mereka tidak boleh menjamu selera. Kerana itu lazimnya dilakukan oleh mereka. Untuk makan, perlu ada telefon pintar, umpama signal untuk mereka makan. Tabiat berlaku apabila sesuatu perkara dilakukan berulang kali dan pada masa yang sama memberikan keselesaan kepada kanak-kanak. Akhirnya menjadi rutin harian kepada kanak-kanak itu. Mereka mungkin merasakan perkara itu normal dan sesuai untuk dilakukan, sedangkan ianya salah dan perlu diubah. Satu jurnal artikel yang diterbitkan oleh Salma Omar
daripada Universiti Putra Malaysia pada tahun 2015 menyatakan bahawa dari sudut sosial, wujudnya kandungan aplikasi, iklan dan maklumat dalam teknologi yang tidak sesuai kerana adanya adegan-adegan melampau dan lucah sehingga ianya boleh mempengaruhi fikiran dan perasaan anak-anak kecil ini. Perkara ini benar kerana dewasa seperti kita pun pernah melalui dengan situasi seperti ini. Sebagai contoh, kita mendapati bahawa adanya iklan-iklan yang diwujudkan yang mempunyai imej yang tidak sesuai untuk dipamerkan untuk khalayak umum. Perkara ini mudah dijumpai dan juga diakses oleh orang awam. Terutamanya kita fokuskan kepada kanak-kanak yang terdedah kepada media tanpa sekatan dan kawalan. Kanak-kanak, mereka mempunyai sifat ingin tahu yang tinggi. Kita tak mahu anak-anak kita menjadi mangsa kepada teknologi dan internet ini. Mereka terdedah dengan bermacam-macam benda seperti pornografi dan juga buli cyber. Seterusnya, saya akan menyerahkan skrin ini kepada saudari Sofia. Hai, nama saya Sofia Kaminghui dan saya akan membentangkan tentang kesan akibat isu hiburan tidak terkawal untuk kanak-kanak. Kesan yang pertama ialah perkembangan individu kanak-kanak akan terjejas. Kanak-kanak yang berusia 12 tahun dan ke bawah perlu mengembangkan kemahiran kognitif mereka agar mereka dapat menguasai kemahiran berfikir dan pemahaman yang sepatutnya. Dengan adanya hiburan yang melampau, akan menyebabkan kanak-kanak kurang melatih kemahiran kognitif mereka untuk memproses informasi yang dibekalkan. Hal ini kerana informasi yang dibekalkan sebagai hiburan adalah sangat mudah difahami dan ini akan mengelakkan perkembangan kemahiran kreatif kanak-kanak. Selain itu, kesihatan kanak-kanak juga akan terjejas. Posisi duduk yang tidak betul semasa kanak-kanak menonton televisyen atau menggunakan telefon bimbit akan membahayakan perkembangan tubuh badan kanak-kanak. Hal ini kerana mereka akan berada dalam kedudukan yang salah dan sama untuk jangka masa yang panjang dan ini akan menyebabkan mereka kekurangan pergerakan fizikal. Hal ini juga akan menyebabkan peningkatan masalah obesiti dalam kalangan kanak-kanak. Kesan yang kedua ialah kanak-kanak mudah terdedah kepada risiko keselamatan cyber. Kanak-kanak mudah terdedah kepada risiko keselamatan cyber jika penggunaannya tidak dipantau oleh ibu bapa. Antara risiko keselamatan cyber yang berbahaya kepada kanak-kanak ialah kanak-kanak dijadikan sebagai sasaran pemangsa atas talian, buli cyber dan juga jenayah cyber. Kanak-kanak mudah menjadi sasaran kepada pemangsa atas talian kerana mereka tidak sedar dengan perangkap yang digunakan oleh pemangsa dan ini akan menyebabkan pemangsa mudah mencapai matlamat mereka untuk memuaskan nafsu sendiri. Di samping itu, kanak-kanak juga akan terjumpa dengan iklan yang merupakan virus ataupun skim penipuan semasa menggunakan internet untuk menonton video ataupun permainan atas talian. Hal ini akan menyebabkan maklumat individu, kanak-kanak dan ahli keluarga mudah dibocorkan, seterusnya membahayakan keselamatan ahli keluarga. Terima kasih Sofia. Assalamualaikum. Saya Huda binti Said akan menerangkan cadangan untuk mengatasi isu ini. Yang pertama sekali, ibu bapa dapat memanfaatkan aplikasi yang diwujudkan khusus bagi para pengguna bawah umur. Apa yang saya cuba sampaikan ialah ibu bapa boleh memuat turun pelbagai aplikasi khas secara percuma bagi hiburan anak mereka. Aplikasi atau langganan rancangan ini menyediakan kandungan yang lebih terhad atau dalam kata lain, kandungan yang telah ditapis terlebih dahulu sebelum disalurkan kepada penonton. Malah, terdapat ruangan maklum balas pengguna dan laporan-laporan ibu bapa turut diterima untuk menambah baik isi kandungan yang ditonton oleh kanak-kanak. Seperti yang boleh kita lihat, antara aplikasi yang terkenal untuk setiap peringkat umur kanak-kanak ialah YouTube Kids, Sensical dan Disney Junior. Kita beralih kepada cadangan yang kedua iaitu ibu bapa meluangkan masa untuk menonton rancangan bersama dengan anak-anak. Golongan ibu bapa sebenarnya perlu melibatkan diri mereka untuk melihat kartun atau program kesukaan anak.
Dengan usaha ini, masa kanak-kanak di hadapan skrin dapat diawasi supaya tidak berlakunya ketagihan kepada gadget. Pada waktu yang sama, sebarang pertanyaan yang diajukan oleh kanak-kanak tersebut berkaitan hiburan yang ditonton dapat dijelaskan oleh pihak ibu bapa itu sendiri. Sebagai kesimpulan, hiburan atas talian yang melampau akan membahayakan perkembangan kanak-kanak secara keseluruhan. Kanak-kanak mudah terdedah kepada masalah cyber seperti menjadi pembuli atas talian secara tidak langsung apabila mereka menjejaki perbuatan netizen lain untuk memberi komen yang membahayakan atau mencederakan orang lain. Selain itu, jika perkembangan kanak-kanak tidak sempurna akibat hiburan yang melampau, akan menyebabkan kanak-kanak tidak dapat berfikir dengan rasional dan menjejaskan kemahiran kognitif mereka. Hal ini mungkin akan menyebabkan kanak-kanak membuat keputusan yang salah dan membawa kesan negatif kepada masyarakat atau orang lain. Ibu bapa dan pihak kerajaan mempunyai tanggungjawab masing-masing untuk memastikan hiburan yang diberikan kepada kanak-kanak adalah bermanfaat kepada perkembangan mereka dengan tujuan pendidikan supaya kanak-kanak dapat belajar sesuatu daripada hiburan yang dibekalkan. Untuk kesimpulan daripada saya merasakan perkara yang paling penting dalam isu hiburan yang tak terkawal untuk kanak-kanak adalah kita perlu menjaga rutin atau tabiat mereka. Kerana walaupun seseorang kanak-kanak ini telah atau belum menjadi mangsa kepada ketagihan hiburan yang tidak terkawal ini, kita boleh mengambil inisiatif. Sedikit demi sedikit kita masukkan input yang baik terhadap perilaku harian mereka yang boleh memberikan kebaikan kepada anak-anak itu. Dengan adanya dorongan daripada ibu bapa, gadget-gadget pintar ini dapat memberikan banyak manfaat dan faedah dari segi tata cara pemikiran dan juga perilaku mereka. Konklusinya, dalam mengejar kemajuan teknologi, kanak-kanak sebenarnya layak diberi peluang untuk meneroka internet atau gadget bagi kepentingan mereka sendiri. Namun perlu diingatkan, hiburan tanpa sebarang kawalan akan membawa kemudaratan kepada kanak-kanak, bahkan menjatuhkan institusi kekeluargaan. Oleh itu, ibu bapa berperanan sebagai tulang belakang untuk menerapkan nilai disiplin dalam diri kanak-kanak bagi mengelakkan pengaruh tidak baik daripada terus merosakkan kepribadian kanak-kanak. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Setelah membuat kajian tentang isu ini, saya mendapati bahawa hiburan ini sepatutnya menjadi sesuatu perkara yang mendatangkan kebaikan kepada seseorang individu. Namun, apabila ia melebihi daripada had yang sepatutnya, ia akan mendatangkan kesan yang buruk kepada kita. Sedangkan manusia yang dewasa mampu terjebak dan tertagih dengan hiburan ini, apatah lagi seorang kanak-kanak yang tidak mampu membezakan perkara baik dan buruk, apatah lagi mendisiplinkan diri mereka sendiri. Jadi, ibu bapa lah yang perlu memainkan peranan yang penting sekali, kerana melentur buluh ialah dari rebuk. Oleh itu, saya berharap di masa akan datang, kanak-kanak tidak diberikan telefon pintar sebagai hiburan untuk menenangkan mereka. Sebaliknya, wujudkan alternatif lain yang boleh menenangkan mereka dan menghiburkan mereka tanpa menjejaskan prestasi kehidupan mereka secara mental maupun fizikal. Semoga alternatif ini dapat diwujudkan dan membantu untuk pembentukan model insan yang berkualiti.